Bila tidak cukup serangan udara dan darat yang berterusan di semenanjung Gaza, kumpulan hak asasi Oxfam mendedahkan Israel secara sistematik menjadikan air sebagai senjata perang terhadap penduduk di wilayah terkepung itu. Organisasi itu dalam laporannya menyifatkan tindakan itu sebagai penghinaan terhadap kehidupan manusia dan undang-undang antarabangsa. Laporan bertajuk Jenayah Perang Air menyimpulkan tindakan Israel memotong bekalan air dari luar, pemusnahan sistematik kemudahan air dan halangan bantuan yang disengajakan. Rejim Zionis itu secara sistematik mengurangkan jumlah air di semenanjung Gaza sebanyak 94% kepada 4.74 liter setiap orang untuk setiap hari. Keadaan itu menyebabkan penduduk hanya memperoleh kurang daripada 1/3 daripada keperluan minimum kecemasan yang disyorkan dan dianggarkan ia kurang daripada 1 siraman tandas. Laporan Oxfam juga menyimpulkan serangan tentera Israel mengakibatkan kerosakan atau kemusnahan 5 infrastruktur air dan sanitasi setiap 3 hari sejak permulaan perang dan kemusnahan infrastruktur air dan elektrik serta sekatan ke atas kemasukan alat ganti dan bahan api dengan hanya membenarkan kemasukan 1/5 daripada kuantiti diperlukan. Ia membawa kepada penurunan pengeluaran air sebanyak 84% di semenanjung Gaza dan bekalan luar daripada syarikat air Israel menurun sebanyak 78%. Laporan itu juga menyimpulkan Israel memusnahkan 70% pam kumbahan dan loji rawatan kumbahan serta makmal ujian kualiti air utama di semenanjung Gaza selain bertindak menyekat kemasukan peralatan ujian air Oxfam dengan Gaza City kehilangan semua kapasiti pengeluarannya. Selain itu, hampir 88% air, telaga dan semua loji penyegaraman air rosak atau musnah.